mengumumkan ketibaan yang berbahagia Profesor Dato Dr. Insinyur Osman Abdul Karim, timbalan Naib Chancellor Hal Ehwal Pelajar Universiti Kebangsaan Malaysia, diiringi Yang Berusaha Dato Dr. Randas Rafi'i Haji Muhammad, Ketua Pusat Kebudayaan Jabatan Perkhidmatan Pelajar Universiti Kebangsaan Malaysia, Tuan Haji Musa Zainal Abidin Osman, dan Saudari Li Jia Ki, Pengerusi Orkestra Tradisional Arti Suma Universiti Kebangsaan Malaysia 2013. Sidang hadirin, dipersilakan berdiri. Lagu Negaraku akan berkumandang ke udara sebentar lagi. 请全体肃立, 奏国歌, Negaraku. Thank you.
Hari yang cerah ini merupakan malam persembahan Orkestra Tradisional Artis Suma Universiti Kebangsaan Malaysia 2013. Dan di sini, bagi pihak majlis, kami amat mengalu-alukan kedatangan Yang Berbahagia Profesor Dato Dr. Insinyur Osman Abdul Karim, Timbalan Naib Chancellor Hal Ehwal Pelajar Universiti Kebangsaan Malaysia. Yang Berusaha Dato Dr. Randas Rafi'i Haji Muhammad, Ketua Pusat Kebudayaan Jabatan Perkhidmatan Pelajar Universiti Kebangsaan Malaysia. Saudari Lee Jia Ki, Pengerusi Orkestra Tradisional Artis Suma Universiti Kebangsaan Malaysia 2013. Hadirin dan hadirat sekalian. 在这富有意义的晚上，我谨代表大会感谢各位嘉宾及来宾们的出席，让我们以热烈的掌声欢迎大家出席今晚的演奏会。 我是何诗晴，我是陈诗佩，我们是今晚的大会司仪。 Hadirin sekalian, di sini kami ingin memperkenalkan kepada anda semua ahli kumpulan orkestra yang akan membuat persembahan pada malam ini. Mereka terdiri daripada 7 orang peserta yang merangkumi pelajar Universiti Kebangsaan Malaysia dan orang bersekutu yang berbakat dalam pengendalian alat-alat muzik tradisional China. Tema persembahan orkestra pada malam ini telah diberikan nama Reminiscence, yang bermakna perkongsian kenangan manis atau pahit yang pernah dialami sebelum ini. Hari ini, marilah kita sama-sama mengenangkan melodi yang pernah kita dengar dengan persembahan orkestra pada malam ini. Pada malam ini juga, kita akan diserikan dengan lagu-lagu dari luar negara selain daripada lagu-lagu tempatan yang bakal dipersembahkan. 本年度 2013 马来西亚国立大学民族乐团演奏会主题命名为《月宴遥想》，请大家敬请期待。 Seterusnya, marilah kita bersama-sama menyaksikan tayangan multimedia yang telah disediakan sebagai hasil kreativiti bahagian teknikal malam persembahan Orkestra Tradisional Artis Suma Universiti Kebangsaan Malaysia. 现在让我们一起观赏由技术组为我们精心制作的多媒体影片。
接下来大会恭请马来西亚国立大学民族乐团演奏会开幕人，尊敬的 Yang Berbahagia Professor Dato Dr. Insinyur Osman Abdul Karim 以及嘉宾的陪同下，为2013年度马来西亚国立大学民族乐团演奏会之乐宴遥想主持开幕仪式，有请。Majlis diteruskan dengan mempersilakan Yang Berbahagia Profesor Dato Dr. Insinyur Osman Abdul Karim, Timbalan Naib Chancellor Hal Ewa Pelajar Universiti Kebangsaan Malaysia, diiringi Yang Berusaha Dato Dr. Randas Rafi'i Haji Muhammad, Ketua Pusat Kebudayaan Jabatan Perkhidmatan Pelajar Universiti Kebangsaan Malaysia, dan Saudari Lee Jia Ki, Pengerusi Orkestra Tradisional Arti Suma Universiti Kebangsaan Malaysia 2013, untuk sama-sama merasmikan Malam Persembahan Orkestra Tradisional Arti Suma Universiti Kebangsaan Malaysia 2013. Dengan ini, bermulalah Malam Persembahan Orkestra Tradisional Arti Suma Universiti Kebangsaan Malaysia 2013. Sebagai tanda penghargaan, Majlis akan menyampaikan cedera mata kepada tetamu jemputan kita. Dengan itu, Majlis menjemput Pengerusi Orkestra Tradisional Arti Suma Universiti Kebangsaan Malaysia 2013, Saudari Lee Jia Ki, untuk menyampaikan cedera mata kepada Yang Berbahagia, Profesor Dato Dr. Insinyur Osman Abdul Karim. Sekarang, Majlis mempersilakan konduktor kita pada hari ini, Encik Chen. 有请指挥曾老师出场。Kami mewakili Majlis mengucapkan ribuan terima kasih kepada Yang Berbahagia Profesor Insinyur Dr. Osman Abdul Karim, para tetamu jemputan dan saudari Lee Jia Ki. 谢谢。
Persembahan lagu tadi berjudul The Brave Lady. 乐团刚刚所呈现的曲子名为《剑舞》。Dipersilakan konduktor, saudara Yu Bing. 有请指挥佑宾学长。Persembahan tadi diberi nama General Order. Lagu tadi dikonduk oleh saudara Yu Bing. 刚刚由佑平学长指挥的演奏曲名为《将军令》。Untuk makluman hadirin sekalian, kali ini merupakan kali ketujuh malam persembahan orkestra tradisional University Kebangsaan Malaysia diadakan. 2013年度马来西亚国立大学民族乐团演奏会之月宴遥想为马我们国大民族乐团的第七届演奏会。
Irama yang indah tadi merupakan lagu yang berjudul The Fragrant Tea oleh kumpulan Erhu. Seterusnya, para hadirin akan dihiburkan dengan lagu Baby Elephant Walk oleh kumpulan Tanpo. 刚刚的二胡齐奏曲为名为《采茶铺蝶》，接下来弹拨组将会为大家呈现《Baby Elephant Walk》。Majlis akan diteruskan dengan persembahan sebuah lagu Inang Cina yang akan dibimbing oleh konduktor jemputan kita, Encik Adzan. Encik Adzan merupakan pegawai kebudayaan Pusat Kebudayaan Jabatan Perkhidmatan Pelajar Universiti Kemasan Malaysia. Lagu ini digubah dan dikonduk oleh Encik Adzan sendiri. Dipersilakan konduktor Encik Adzan. 有请 Encik Adzan 出场。
Terima kasih kepada konduktor Saudara Yu Bing. 谢谢指挥佑宾学长。Dalam persembahan lagu yang berjudul Mukhala Mukhala Tadi merupakan lagu daripada film India Premi Kudu. Penggunaan alat muzik tradisional China dalam mempersembahkan lagu pencirikan India ini sememangnya suatu cara persembahan yang unik. 好一首别有风味的歌啊！此演奏曲名为 Mukhala Mukhala， 用华乐来诠释印度元素，想必让观众都听出耳油了。Seterusnya, sebuah lagu simfoni bernama Bulu yang Terindah akan dipersembahkan. 接下来，大会将会为大家带来一首小合奏，取名为《美丽的凤尾竹》。Sekali lagi, dijemput Saudara Yu Bing. 有请。
Menariknya melodi tadi. Terima kasih kepada saudara Yubing dan pemain orkestra. 谢谢国大民乐乐手们。Persembahan seterusnya diberi nama Hanya Kau Yang Mampu. Lagu ini merupakan lagu yang pernah dinyanyikan oleh penyanyi Malaysia, Aizat. Lagu ini akan dibimbing oleh saudara Hong Lim. Lagu ini merupakan suatu pertunjukan yang baru dalam versi orkestra China. 接下来由洪丽学长指挥的演奏曲名为 Hanya Kau Yang Mampu。这首曲子是本地马来巨星 Aizat 的作品之一。Mempersilakan。Cuba redakan rendung hati Bayangmu yang berlalu pergi Terlukis di dalam kenangan Bebas bermain di hatiku Cerita tentang masa lalu Cerita tentang kau dan aku Kini tinggal hanya kenangan Kau abang di dalam hatiku Harusnya takkan ku biarkan engkau pergi Membuatku terburu rasa gigit mati Derita yang mendera kapan akan berakhir Hanya engkau yang mampu taklukkan hatiku Cerita tentang masa lalu Cerita tentang kau dan aku Kini tinggal hanya kenangan Kau abang di dalam hatiku Harusnya takkan ku biarkan engkau pergi akan berakhir hanya engkau yang mampu taklukkan hatiku aku cintamu oh, aku cinta oh, oh, aku cintamu oh, aku cinta Membuatku terburu rasa gigit mati Derita yang mendera kapan akan berakhir Hanya engkau yang mampu taklukkan hatiku Aku cinta Aku cinta oh, oh, oh.
Wah, begitu gemersik melodi tadi. Terima kasih atas persembahan yang cukup menarik tadi oleh Saudara Hong Lip dan Saudara Steven Yao dari Cursus Psychology, Faculty Science Social dan Kemanusiaan. 谢谢洪丽学长及 Steven 同学的精彩演出。Persembahan seruling akan berlangsung sebentar lagi. Majlis akan mempersembahkan lagu film animasi Hayao Miyazaki, Castle in the Sky. Marilah kita sama-sama menghayati persembahan lagu animasi ini. Dipersilakan pemain-pemain diizi. 各位观众，接下来大会将会为大家带来宫崎骏先生的《天空之城》。由国大民乐笛子手的全新演绎，有请国大民乐团的笛子手。Terima kasih atas persembahan yang cukup menarik tadi. 谢谢国大民乐的笛子手为我们带来动听的歌曲。Seterusnya, majlis akan menghidangkan lagu Theme of Laura di bawah bimbingan konduktor Saudara Hong Lip. 接着是红乐华乐版本的 Silent Hill 二配乐 Theme of Laura. Dipersilakan, 有请 James Honey.Did something happen to you? After we got separated in that long hallway? Are you confusing me with someone else? You were always so forgetful. Remember that time in the hotel? Maria?
Terima kasih kepada saudara Hong Lip atas persembahan yang cukup menarik tadi. 谢谢洪丽学长及我们的乐手们，同时也再次谢谢子平同学及我们的明媛同学。想要再次看到他们精彩的演出，请于五月九日在同样这个礼堂出现国大新调子音乐工作坊的新歌发表会吧。Majlis akan diakhiri dengan persembahan lagu yang bernama kan Capricio Taiwan。各位观众，很快的，今晚的演出已经接近尾声了。大会将以《台湾追想曲》作为今晚的最后一首曲子。我们也再次请出我们的曾建清老师，有请。
Persilakan saudara Hong Li, 有请洪丽学长。
当我们相继长大以后，飞向遥远的地方，是的身材飞呀，无法再现，只能在梦里找。无论你我身在何处，只希望你永远记得这首歌谣。歌手 Steven， 林刚刚公，刚公你的琵琶呀，林你那把甘蔗公，那披萨呀，吉吉哒哒，林你那把甘蔗公。kumpulan Kompang dan Gamelan. Sekali lagi, lenggang, lenggang, kangkung, kangkung di tepi bayang. 如果不会唱没有关系哦，你们也可以哼着啊。Kangkung, kangkung di tepi bayang. Ingin nama kangkung, tapi sayang gigi tak ada. Ingin tambahkan jagung.Tapi sayang gigi tak ada. Dipersilakan Encik Azan. Kangkung, kangkung di tepi.
kita menyanyi bersama-sama. Dengan kesempatan ini, kami mewakili majlis untuk merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan jutaan terima kasih atas kehadiran hadirin sekalian. 在此，我们谨代表大会感谢大家到场的出席。没有了你们，我们2013年杜马来西亚国立大学第七届民乐乐团演奏会就没有办法成功了。Sekarang, majlis menjemput Div-Div kehormat untuk bersama tampil ke pentas untuk mengambil gambar bersama-sama sebagai kenangan manis.